Assalamualaikum. Jap, adjust video jap. Video lah. Sound volume. Okay. Hari ni kita sembang kari eh. Asap tak asap tak tahu lah. Okay. Kita cakap ramai tanya pasal saham eh. Saham eh. Okay. Okay, memang jangkaan saya 6-7 minggu lepas lah. Hampir 2 bulan lepas. Selepas dia break up pada the falling wedge tu kan. So, kita memang expect jangkaan saya memang akan naik. Jangkaan saya memang akan naik. Okay. Pasal kalau kita bergerak pada mazhab technical, basically itu memang purely clean signal yang akan break up naik. Okay, pasal signal yang sama berlaku pada palm oil, SPO eh. Signal yang sama falling wedge. Okay, tapi SPO spike up. SPO naik lah. Walaupun SPO naik, tapi dia naik dia jangan cara menyakitkan hati lah. Dia naik bila sakit hati. Okay, dia tegi-tegi lah. Macam hari ni, hari Senin. 5 bulan range 10 point. Hari Jumaat range 9 point. Memang sakit jiwa. Range ni kecil ni is range masa tahun 2003-2004. Masa tu saya kenal seorang trader lah. Dia full time trader daripada Mr. Yap. Dia dah mati dah pun. Dia trade zaman CPO range macam sekarang. Bagi dia kau dapat 1 hingga 3 point dia kira dah macam heaven gila lah. Dia kerja dia macam ni. Exactly CPO sekarang ni sama dengan 2003-2004. Range tak ada. Tapi ada teknik boleh menang lagi. Teknik saya menang lagi. Tapi kita sakit hati lah. Pilu-pilu kan. Okay, berbalik pada saham. Okay, KSCI lah. Saham ada cakap yes. Saham ada 1000 lebih. Masih akan ada saham yang naik. Tapi nak spot 1-2 counter. Itu agak cabaran lah. Boleh dapat cabaran. So mana game sekarang ni cakap. Kalau boleh trade dapat 1-2 bit. Kalau 2 bit kau punya counter pain ni dapat dah 1 sen kan. So jangan beli mahal lah. Asal boleh buat duit belah lah kan. Tapi high risk lah. So maknanya kalau modal anda RM10,000-RM5,000, okay, good. Kau boleh guna 23% ni. Baki tu bukan cash tu kan. Baki tu nak beli boleh. Beli saham yang good good fundamentally. Beli at support level weekly atau daily. Weekly atau monthly. Okay, jangan go for short term. Go for dividend stock. Itu that's only gameplay kita boleh buat. Go for dividend stock. So market hari ni 13 point. Okay, jatuh sebab apa pun tak tahu. External factor. Okay, internal kita walau alam lah. Okay, tak tahu pasal apa. Okay, Trump tweet sekali huru-hara kan. Hari ni 14 yang banyak kot. So macam saya cakap lah, kalau dia dah break after dia break up tak edit pergi. Lepas tu support 1636. So 1636 dah gagal daripada hari kami lepas. So dia akan untuk calculation saya, dia akan menuju ke 1590 lah. Round up lah. So itu jangkaan. So biasanya logically 1600 dia akan cuba sokong lah. Akan ada para support dekat situ lah. So tengok one dia cecah 1600 usha. Okay, so buat trader, kalau kita buka hardcore kita slow down. Okay, hanya pakai 20-30% pada modal yang ada untuk main saham yang in out kan. So baki kita pegang pada saham-saham yang berfundamental, memberi dividen. Itu jangkaan kita lah. Itu game kita lah. So terpaksa lah kan. So in term of KSCI, saya memang expect bullish. Tapi tak ada harapan kan. Maknanya sekarang ni we going for 1.6. Okay, failure to hold 1.6, dia akan pergi lagi jauh lah kan. Berapa jauh kita tak pasti. Okay, jauh kita tak pasti. Itulah ceritanya. Okay, itu juga nak scan. Scan macam biasa je. Tak ada beza pun. Itu scan. Okay, kalau malah pening kepala kita scan, tak nak sakit kepala scan masa nak kejar saham banyak sangat. Kaji mana buat manual. Kaji chart sektor lah. Sektor apa yang jambu. Sektor apa yang ada potensi nak gerak kan. Atal pula. Okay, tengok scandal apa. Candle apa lah. Sektor apa. Sektor apa yang berpotensi kan. So nak sektor macam mana, kena tengok technical chart lah. Tengok weekly, daily. Tengok kaji the chart. Sektor pilihan. Kau sektor tu nampak cun, chart dia nampak cantik, mana akan ada leader saham daripada sektor yang dipilih. Itu confirm. Lepas tu kita spot lah. Kadang-kadang kita buat scanning macam pakai robot ke pakai whatever yang saya dah tunjuk. Scanner ni manual dia keluar semua. Semua saham dia campur aduk kan. So kita nak kita pasal buat manual. Actually manual is the best. Cuma dia time consuming lah. Tapi kalau kau tahu cara dia, tak time consuming pun sekejap eh. Just spot sektor mana jadi pilihan. Daripada sektor pilihan tu, spot leader. Nak spot leader macam mana? Tengok volume. Okay. Okay, nanti saya sambung. Sebang kari ni kurang berapi lah. Pasal makin boring kan. So mood sudah hilang. Kita cerita Lion Blues lah. At least ni pun sini Lion Blues kan. Okay, saya pun nak gerak ni. Baju pun pakai baju JDT je. Nak pergi appointment ni. Okay, nanti kita sambung cerita lagi. Assalamualaikum.